wallahi <tuh> taala wa naf'ana bi'ulumihi fid dharain amin <tuh maaf 'ana> akhlaq yang ke-52 daripada 101 akhlak yang tercela yang perlu disingkirkan daripada diri seorang saleh ila Allah diri orang yang ingin mendekatkan diri pada Allah subhanahu wa taala yang ke-52 iaitu menyakiti jiran. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pertama selama-lamanya kita panjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala jua pada malam ini. Sebagaimana biasa kita menyambung bacaan kitab tambihus salik pedoman buat ahli suluk ataupun pedoman buat orang yang ingin menghampirkan dirinya pada Allah orang yang ingin mendekatkan dirinya pada Allah Subhanahu wa taala maka kita sedang melihat akhlak-akhlak uh, yang disenaraikan oleh mualif pengarang kitab ini Syekh Sa'duddin Murad Rahimahullah Ta'ala Sebanyak 101 akhlak Yang perlu kita jauhi Perlu kita tinggalkan Perlu kita buang Andai ada Andai masih ada dalam diri kita Daripada 101 ni Kalau ada satu pun cukup dah uh, Untuk kita cuba usaha buang Daripada diri kita Dan kita dah lihat 51 Daripada akhlak uh, tercela tersebut pada malam ininya sambungan lagi di antara ajaran agama kita Dia tak ajar kita ni menjadi orang yang suka menyakiti jiran Itu uh, di antara ajaran agama Yang boleh jadi agama Islam saja ajar pada kita Agama lain boleh jadi tak ajar ha, pada kita, pada, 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 pada mereka jadi Islam ni sempurnanya diajar Sampai peringkat tu lah Sampai peringkat uh, mengganggu kehidupan Jiran sebelah rumah kita pun Tak dibenarkan Tak dikira lah sama ada jiran tersebut Muslim Muslim pula Muslim yang kerabat dengan kita Contoh uh, Muslim yang kerabat dengan kita Adik-beradik kita Sepupu sepapan kita Tinggal sebelah dengan rumah kita berdekatan dengan rumah kita Jadi jiran juga bahkan dia lebih daripada jiran yang lain kerana dia ada dua hak, satu hak kerabat, satu hak Islam. Hak Islam sebagai jiran. Satu lagi dia adalah hak kerabat, dia adalah keturunan kaum kerabat kita. Maka dua hak yang perlu kita tunaikan pada pada jiran andai dia adalah kaum kerabat kita. Ada juga jiran yang tinggal uh, apa uh, yang tinggal bersebelahan dengan kita, jiran yang muslim tapi bukan kerabat. Uh, jiran muslim tapi bukan kaum kerabat kita kita duduk di situlah baru kita kenal uh, orang tersebut tapi dia Islam maka ada dua hak juga uh, iaitu hak sebagai jiran dan hak sebagai seorang muslim yang tadi tiga tinggal hak sebagai seorang Islam hak sebagai jiran hak sebagai kerabat yang tadi yang kedua ni ada dua hak sebagai orang Islam huk sebagai apa sebagai jiran dua huk bila dia adalah orang Islam dan bukan daripada kalangan kaum kerabat kita boleh jadi yang tinggal sebelah rumah kita ataupun 40 buah rumah yang ada di sekeliling rumah kita tu jiran kita daripada kalangan orang kafir tapi dia kafir kita muslim contoh dia kafir kita muslim maknanya kaum kerabat itu Cuma kita dah convert masuk Islam, dia kekal dalam agama yang bukan Islam. Maka dia ada dua hak, iaitu hak kaum kerabat dan hak jiran. Ha, dia tak ada hak sebagai seorang Islam. Ha, dia hak ada hak jiran dan juga ada hak kaum kerabat yang perlu dijaga. Lepas tu tuan-tuan tengoklah pendidikan dalam kitab Fekah pula cerita. Baik. Dan ada yang keempat, dia adalah orang kafir dan bukan kaum kerabat maka hak yang ada di antara kita dengan dia satu iaitu hak jiran. Ha hak berjiran. Hak seorang muslim tak ada hak kaum kerabat tidak bahkan yang ada pada dia masih perlu dijaga disuruh oleh agama ialah hak sebagai seorang jiran. Penting tak pentingnya menjaga hak jiran ni sampai peringkat nabi kata tak masuk syurga. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaiquhu. Tak akan masuk syurga orang yang tak aman jirannya disebabkan oleh kejahatan dia. Bawaiquh ni apa? Kezaliman kita. Kezaliman kita ataupun perbuatan-perbuatan yang melampau kita buat. Di sebelah rumah kita ada jiran. Kita buat malam keramaian contohnya. Contoh eh. Kita buat malam keramaian. Ha, kita panggil orang menyanyi rumah kita. Sebelah rumah kita agamawan contoh. Ha, tu di antara benda-benda yang tak patut tu. Ha, benda yang tak patut. Kita panggil orang menyanyi sebelah rumah kita. Kita panggil orang berhibur sebelah rumah kita. Sedangkan di sebelah sana ada orang yang mutadayin. Ada orang yang beragama. Yang tak selesa lah dengan suasana yang macam tu. Ha, kalau nak buat juga pergi cari tempat lain ya. Cari dewan apa dewan serbaguna ke dewan apa ke cari ya. Lepas tu nak joget sebab pagi ikut gi ya. Ha, cuma nak beritahu nya bila kita buat apa bila kita duduk berjiran benda-benda yang mengganggu jiran kita perlu kita jaga. Ha, perlu kita jaga. Kita ada haiwan ternak kena jaga. Ha, haiwan ternak kita, kita pelihara lembu, kita pelihara ayam kena jaga. Dia kita jaga satu kerja kita tu. Lepas tu dia terlepas pergi tu bukan kerja kita. Kita jaga dah, buat satu kawasan dah untuk dia duduk situ. Tengok-tengok terlepas pergi itu ha. tu bukan bukan salah kita. Yang penting kita usaha dulu. Patut serah pada Allah Subhanahu Wa Taala lah pula yang menjaganya. Dia pergi ke tak pergi ke tu kerja Allah Subhanahu Wa Taala lah. Cuma nya nak beritahu sini nabi kata tak masuk syurga. La yadkhulul jannah. Tengok pada zahir hadis gak maknanya tak masuk syurga. Ha cuma ulama tolong takwil. Adakah tak masuk syurga langsung? Sedangkan orang yang apa yang berjiran ni, kita yang berjiran yang membaca hadis ni ialah orang yang ada iman. Sedangkan hadis lain mengatakan apa akan masuk syurga walaupun dalam diri seorang manusia tu hanya ada sebesar zarah je iman. Akan masuk syurga juga kata Nabi dalam hadis yang lain. Dah macam mana yang ni kata tak masuk syurga. Yang ni kata walaupun dia tak ada amal ibadat dengan ada iman saja boleh masuk syurga dah. Ha, tu lamuk tu hurai tu. Tak masuk syurga bersama dengan al-awwalin tak masuk syurga bersama dengan orang awal masuk syurga. Orang yang tak ada masalah dengan jiran, masuk syurga awal lah. Adapun kita yang ada masalah dengan jiran ni, tak boleh masuk awal. Pergi ke mana dulu? Neraka dulu. Situ tempat selesai kita dulu. Sebab apa? Kita ada masalah dengan jiran. <tuh> Baik. Jadi Nabi sebut, لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوا Perbuatan melampau kita sehinggalah Sehingga mengganggu jiran-jiran kita Baik Lepas tu banyaklah hadis Nabi Sehingga Nabi sebut Wallahi la yu'min Tiga kali Nabi ulang Wallahi la yu'min Wallahi la yu'min Tak beriman Lepas tu tengok pada Zahir SAW Macam tak ada iman Maknanya menafikan terus iman Seseorang tersebut Orang yang mengkhianati jiran ni Rasul apa Para sahabat bertanya Bila Nabi ulang tiga kali Maknanya mendausah ni Lalu para sahabat bertanya, siapa ya Rasulullah yang tak beriman ni? Lalu Rasulullah bagi tahu orang tersebut ialah orang yang jirannya tak boleh duduk selesa dengan sebab kejahatan dia. Tu Nabi kata la yu'min la yu'min la yu'min Nabi ulang tiga kali. Cuma ulama tolong takwil. Ada ulama yang timo zahir hadis maknanya nafi iman. Tak ada iman orang tersebut. Ha, bila mengkhianati jiran. Uh, cuma ada ulama yang ringan sikit, uh, dia tolong takwil pada kita iman ada tapi tak sempurna. Uh, sebab tak sempurna itulah jadi kita tak jaga batas-batas di antara kita dengan jiran. Hak jiran kita tak tunai. Bahkan kalau tuan-tuan baca kisah para ulama, hatta dengan jiran orang kafe pun, uh, apa orang kafe yang berjiran dengan para ulama Uh, kalau tak silap antara imam 4 tuan, tuan yang berjiran dengan apa dengan salah seorang daripada imam 4 walaupun dia tak menjaga hak sebagai apa tak menjaga hak jiran orang kafir tersebut apa buat buat sesuatu yang tak sepatutnya ataupun mengganggu apa salah seorang daripada imam 4 tersebut dia tak membalasnya dengan kejahatan juga tu agama ajar pada kita gitu bukan maknanya jiran yang tak beradab dengan kita kita balas dengan tak beradab juga Tak, islam tak pernah ajar gitu Islam aja orang buat jahat pada kita, buat baik pada dia. Ha tu Islam aja. Ha? tapi payahlah. Ha payahlah kita orang buat khianat pada kita, kita nak buat baik ni kecuali orang yang iman tebal. Orang yang iman tebal sebagaimana yang saya sebut semalam, apa kebaikan yang dia buat, seolah-olah dia berasa di dalam syurga. Walaupun syurga tak gigi lagi. Duduk di dunia tapi buat baik tu seolah-olah duduk dalam syurga dah. Sebab tu duduk nak ke syurga, nak ke syurga. Rindu syurga tu sebab apa? Sebab diri semayang supaya duduk diri dalam syurga tu. Buat baik pada jiran supaya duduk dalam syurga tu. Tak mengkhianati jiran. Sebab apa aku nak pergi syurga? Tak ada soal banyak. Dia nak bagi apa, nak buat apa pada kita. Dia nak balas baik pula kau tak nak balas jahat kau. Tak ada soal. Sebab apa? Sebab aku nak pergi syurga. Yang penting aku pergi syurga. Yang penting aku tak ada apa tak tak, tak ada soal, soal jawab banyak dengan manusia yang ada sebelah rumah. Selesai kita tak apa dah sebab apa kita nak pergi syurga. Kalau kita balas jahat juga mana kita dengan dia sama-sama, sama-sama jahatlah jadi. Ha super orang apa orang kutuk kita lah. Orang kutuk kita selagi mana kita sobat, ha, selagi mana kita boleh tahan apa tahan maki ataupun kutukan orang lain. Kita tak balas. Tapi bila hilang sobat kita, kita balas. Bila kita balas, supalah kita dengan dia. Dia kutuk kita, kita senyap. Okey, nampak kita betul lah. Sebab apa? Kita bertahan dengan tak mengatakan apa benda-benda yang tak baik pada orang yang mengata kita. Tapi bila dah hilang sobat kita, kita balas balik. Ha, lagi lah kita dengan dia. Mana lebih kita? Tak ada lebih lah kita. Ha, sebab tu dia ajar pada kita walaupun jiran tersebut, jiran yang mengkhianati hak jiran kepada kita sendiri. Tapi kita dia ajar supaya berbuat baik juga pada ha, pada mereka. Ha, orang apa orang-orang Melayu Muslim ni uh, ghalibnya terkenal dengan baik uh, dengan jiran. Nah, uh, sebab tu orang non muslim suka duduk di apa? di taman-taman Melayu. Ah uh, sebab dia tahu orang Melayu ni diajar oleh agama. Diajak uh, diajar oleh agama dengan ad, apa dengan dengan adab berjiran ni. Ha, uh, sebab tu dia seorang-seorang duduk dalam taman tu non muslim contohnya. Selain semuanya Islam, apa semua orang muslim boleh duduk dia. Tapi cuba kita pergi duduk dalam taman dia, tak boleh duduk. Sebab apa? Yang sebelah sini menyalak, yang sebelah sini menyalak, depan menyalak, belakang menyalak. Oh, kita pun menyalak juga lah rumah. ha? <laughs> ah? Dia tak jaga dah orang kita. Allah susahnya kita duduk. Sebab apa? Kiri kanan cik no. Lepas tu belah anjing pula. Duk basuh anjing, duk mandi anjing. Habis segala-gala ayah anjing. Ha? Ah? Keluar masuk, pas boleh jadi masuk dalam rumah. Apa dah, lalu ke depan tangga rumah kita ayah anjing. Ha, cuma tu persoalan naji lain cerita bulan cuma nak beritahu nyok kita kita yang terlalu rigid dengan hukum tersebut dengan apa dengan dengan, dengan anjing dengan nalji moral Allahnya kita diajak oleh agama benda tu kena jaga. Ah ha, maknanya kalau orang tu orang yang jaga hak jiran dia takkan dia, dia akan jagalah walaupun dia ada anjing dia jaga air anjing tersebut dia tuang masuk dalam apa? masuk dalam longkang tu. Tapi andai dia tak jaga pun kita kena jaga juga. Ha, kita kena jaga juga hak dia. Bukannya ambil plastik-plastik anjing dia ada. Ha, Islam tak ajar gitu. Ha, ambil plastik, pam plastik anjing dia mati anjing dia. Ha selesa. Ha, ada agama tak ajar gitu pada itu. Jadi hak jiran ni adalah satu hak yang besar. Bahkan Nabi mewasiatkan ha, supaya menjaga hak jiran ni seolah-olah para sahabat kata kami ingat macam jiran ni boleh mewarisi harta pusaka. Tak apa peringkat tu buat baiklah pada jiran buat baiklah pada jiran nabi wasiat pada sahabat dia buat baik buat baik pada jiran kami mikir seolah-olah macam jiran ni boleh mewarisi harta kita ah ha, seolah-olah macam jiran ni seperti kita kena jaga supaya dengan adik-adik kita ah ha, seolah-olah begitu nabi wasiat nabi suruh jaga hak berjiran ni ah ha, tu jiran yang apa yang yang duduk di sebelah apa sebelah rumah orang muslim mukmin pasti akan selesa Kenapa agama ajar pada pada kita supaya menjaga adab-adab dalam berdiri ni. Baik. 52. 53 buruk sangka, suudzan. Malam ni perengkahan ni masuk isyak berhenti selalu. sebab nak semayan jenazah. Asyik baik ada jenazah malam ni boleh berhenti awal. Ha. Suara pun macam elah dah ni. Baik, nombor 53. 53 buruk sangka. Buruk sangka ni pun bahaya juga. Ah, eh? buruk sangka yang paling bahaya ialah buruk sangka dengan Allah. Ah, eh? buruk sangka dengan Allah Taala. Macam mana buruk sangka dengan Allah Taala? <tuh> buruk sangka dengan Allah Taala ni kita rasa sesuatu yang Allah Taala beri pada kita tak cukup sesuatu yang Allah Ta'ala beri pada kita tak cukup. Ataupun kita dok berasa patutnya hak kita pergi ke orang lain. Ha, tu kita berasa kita lebih cerdik daripada Allah Ta'ala tu. Kita berasa sepatutnya benda ni kita punya. Hak kita, rezeki kita tak cukup. Segala-galanya lah kita tak puas hati dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mari rasa Allah Ta'ala menzalimi kita. Kenapa benda ni berlaku pada aku eh? Contoh. Kenapa? Apa kenapa anak-anak anak-anak aku tak berjaya? Contoh orang apa? Orang yang yang apa yang yang terkenal dalam dalam Malaysia contohnya. Figur dalam Malaysia dok sampaikan apa dalam dalam TV, dalam radio, nasihat-nasihat, motivasi-motivasi. Tiba-tiba anak dia bermasalah di sekolah. Boleh jadi terdetik dalam diri dia kenapa? Lama hari pada aku, aku duk bagi motivasi berapa ramai ada orang berubah di tangan aku. Berapa ramai ada orang yang mendengar nasihat aku. Anak aku jadi gini. Tak puas hati. Kenapa Allah, Ta'ala menzalimi? Benda ni kadang-kadang tak keluar dari risan. Tapi duk ada hati. Sebab tu kata apa? Kata Al-Imam Al-Ghazali. Dia kata su'udhan ni salah satu daripada bentuk umpatan hati. Hati duk mengumpat tu. Cuma mengumpat sama dia lah. Dia bercakap gini, lepas tu ni jawab gini, ni cakap apa, yang ni cakap gini, lepas tu dia jawab balik. Ha tu dia bercakap sendiri dalam hati. Kata Imam Al Al-Ghazali, su'udhan ni ibarat seperti umpatan yang berlaku dalam hati manusia. Bila, apa bila apa bila, sebut umpatan, maknanya benda yang kena tinggal lah. Ha? sebab tu su'udhan buruk sangka ni adalah sesuatu yang disebut oleh apa disebut oleh seorang ulama yang bernama Ismail bin Umayyah dia mengatakan ada tiga perkara yang tak mampu ditinggalkan oleh anak Adam. Ini.